Tuan Pasir Putih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentang tanah di orang asli di negeri Kelantan, saya ingin tahu daripada pihak Menteri Kementerian, apakah bantuan yang diberikan oleh Kementerian untuk memastikan bahawa tanah-tanah orang asli di negeri Kelantan juga dapat diberikan kepada mereka? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Seperti juga di tempat-tempat lain, kita juga dalam proses pengukuran sepenuhnya tanah-tanah masyarakat orang asli di Kelantan. Kita mendapat kerjasama sepenuhnya daripada masyarakat orang asli di Kelantan untuk kita mengukur tanah mereka. InsyaAllah selepas siap kita ukur, kita akan serahkan kepada Kerajaan Negeri Kelantan, dan saya haraplah mendapat sokongan daripada Yang Berhormat daripada Kelantan supaya dapat membantu kita menyegerakan dari segi yang pertamanya kelulusan Kerajaan Negeri itu mesti dibawa ke mesyuarat Exco Kerajaan Negeri, dan yang keduanya wartakan. Kalau ini dapat dilaksanakan dengan cepat oleh Negeri Kelantan, jadi dapatlah kita selesaikan dengan segera. Dan saya cadangkan seperti di Perak dan juga di Pahang, Kerajaan Kelantan eloklah menubuhkan special task force tadi untuk membantu menyelesaikan pewartaan tersebut. Dan kalau di Perak boleh diletakkan pegawai JAKUA di dalam PTG KPTG, saya harap Kelantan juga boleh melaksanakan demikian. Dan saya harap bukan setakat Pahang, Perak, Kelantan, negeri-negeri lain pun. Saya harap Kerajaan Negeri boleh membantu pihak JAKUA untuk menyelesaikan isu ini. Dan saya nak maklumkan, negeri yang telah pun selesai mewartakan keseluruhan tanah masyarakat orang asli adalah Negeri Sembilan. Dah selesai sepenuhnya. Jadi kita ucapkan tahniah kepada Kerajaan Negeri Sembilan. Dan selain daripada pewartaan, saya juga mengharapkan supaya seperti yang dilaksanakan oleh Negeri Pahang, iaitu kita memberikan separate title ataupun grant berasingan kepada masyarakat orang asli, iaitu grant berasingan untuk kebun dan juga grant berasingan untuk tapak rumah. Kali ini dapat dilaksanakan, insyaAllah kita dapat membangunkan masyarakat orang asli dengan lebih mudah. Dan saya percaya seperti yang disebut oleh Rompin tadi, kita dapat lebih mudah untuk kita lahirkan usahawan di kalangan mereka bagi kita memertabatkan masyarakat orang asli. Terima kasih, Yang Berhormat. Sejemput Yang Berhormat,